Oh, saya jadi letih ni kalau tuan-tuan duk ulang ni Ok, eh, dengar ni 22,000 orang 6,000 lori bantuan yang akan masuk pada bila-bila masa Berada di sempadan Jordan dan berada di sempadan uh, Rafah Tunggu je lori ni Macam mana saya tahu angka lori ni 6,000 diumumkan oleh Felipe Rafa Razi Ok, ketua uh, misi bantuan uh, PBB Cuma tak dijumlahkan berapa ribu ada di Mesir dan berapa ribu ada di Jordan Tapi kedua-dua ni bersedia Berarti cuma tuan-tuan kena tahu stok makanan yang ada di Jordan Telah lama kita maklumkan pada tuan-tuan sejak 2 tahun dulu Ini adalah stok makanan daripada 250 juta USD Yang disediakan oleh Arab Saudi Jadi oleh kerana Jordan bukanlah sebuah negara kaya Jordan menyediakan fasiliti pintu masuk Manakala telah diumumkan stok makanan yang ada di uh, Mesir Diberi penghormatan, sumbangan daripada Mesir ha, tu dah jalan lah ha, Berarti oleh kerana apa yang kita tunggu sekarang Kedua-dua pintu ni makanan masuk Adalah kerana belum ada pelepasan banduan Tuan-tuan kena ingat ni Strata perjanjian ni Dengar dulu kan strata perjanjian ni 24 jam pertama proses bermula 72 jam yang kemudian Okay, Hamas mestilah membebaskan 20 tahanan Israel yang hidup dan memulangkan 28 mayat orang Israel dalam pertukaran ni Hamas akan dapat secara berperingkat. Kalau dia lepas semua, dia akan dapat semua 1700 orang tahanan perang yang ditahan ketika perang bermula dan 200 tahanan penjara semua hidup. Yang saya dah pecahkan tadi. Tuan-tuan dengar jelas, kita tuan, tuan tanya balik soalan yang saya dah jawab. Okey. Makanan, trak bantuan ada 6000 trak bantuan. Berarti kalau Israel hanya benarkan 600 kerana perjanjian ni yang dikemukakan 600 trak aja. Tapi dia boleh berubah. Ha, sekiranya pakej yang ditawarkan oleh Hamas lebih baik dari segi pembebasan banduan berarti trak ni boleh masuk saja 24 jam selagi ada dengan 6000 trak yang telah bersedia tapi belum ada satu trak pun yang masuk sebab nak melaksanakan trak ni cara mesti ingat perjanjian ni mesti saya baca dengan tuan-tuan dengan adil ha ini tak ada bias tentang Israel perjanjian ni bacanya dengan adil 72 jam selepas 24 jam yang pertama Israel mesti berhenti menyerang Israel kena mula dulu dia kena berhenti serang. Israel kena ambil langkah kedua dia mesti berundur. Okey barulah datang langkah yang ketiga. Langkah yang ketiga Hamas mesti bebaskan tahanan. Baru datang langkah yang keempat pintu sepadan mesti dibuka untuk bantuan kemanusiaan masuk. Ha, maka empat perkara ni adalah perkara yang kita nantikan dalam fasa awal. Ha sebab fasa yang seterusnya ni disarm Hamas, pembubaran Hamas agak kritikal. Ha, ini melantik pihak berkuasa palestin daripada kalangan bukan parti politik palestinian notaritis pun tak hamas pun tak nak pilih daripada kalangan teknorat orang yang berapa ini bahagian sensitif dia akan berlaku kemudian dalam 30 hari ni yang kita nak adalah selesaikan dulu misi bantuan kemanusiaan masuk bagi membolehkan rakyat Gaza mendapat makanan dan bantuan perubatan yang kedua kita nak dalam tempoh ni perang tak berlaku clean 30 hari dan orang Israel berundur IDF ni berundur dan menyerahkan tanah Gaza kembali seperti asal Pak perkara ni jalan dulu ha, Nanti baru lihat perkara kelima sampai perkara ke-20 ha, Jadi asas dia ni 20 perkara tuan-tuan baca tu Saya hujahkan pada tuan-tuan Walaupun susunan 20 perkara tu atas bawah atas bawah Tapi kita boleh lihat empat perkara yang disusun di dalam bahagian atas tu Adalah satu 24 yang jam yang pertama tiada serangan 72 jam yang selepas 24 jam Hamas mesti penuhi pembebasan syarat Pembebasan tebusan dan uh, Israel mesti serahkan juga tahanan banduan dan waktu yang sama, lori bantuan mestilah dibenarkan masuk ke dalam Gaza bagi bantuan perubatan. Tapi 24 jam yang pertama, rakyat Gaza boleh balik ke pertempatan dan mengikut garis kuning. Ha, nanti dia balik daripada sekarang terkepung dalam garis biru. Saya bagi map lah untuk tuan-tuan faham. Tuan-tuan jangan tanya lagi dah tau. Hari-hari kita dah cerita dah ni. Okay, eh? Ha? Sebelum perang berlaku, orang Palestin tersepit dalam garis biru ni. Kerana ha, tentera IDF masuk sampailah sesempit itu. Kemudian ada garis kuning. Ha, jadi ceasefire sekarang ni garis kuning Israel dah penuhi. Ceasefire ni ditekan supaya Israel penuhi kamu keluar dulu ke belakang dan orang Palestin dah balik. 2-0 Palestin lead. Di mana mereka mendapat dua perkara, tiada peperangan dan pengunduran tentera Israel dan orang Palestin boleh balik. Tapi dia tak boleh jadi 3-0. Untuk capai 3-0 tak boleh. Israel mesti Hamas mesti balas satu dulu iaitu menyerahkan tahanan perang. Jadi 2-1. Kemudian Hamas dapat banduan yang dibebaskan. Jadi 3-1 bantuan kemanusiaan akan masuk jadi empat satu ha, jadi tuan-tuan kena faham kita tak boleh nak sebarkan perjanjian ni seolah-olah yang tak betul semua isai sebab perjanjian ni dibentuk oleh Amerika Syarikat untuk melihat kedua-dua pihak boleh menerima cuma ada bahagian-bahagian daripada perjanjian ni yang mereka bersetuju tak perlu tunggu 20 perkara ni dipersetujui mana yang dipersetujui dulu 4 perkara saya kata ni selesaikan tapi untuk membentuk uh, disarm Hamas pembubaran Hamas, Hamas rasanya mereka tak mahu dibubarkan Okey dan uh, kemudian uh, untuk bahagian pelantikan kerajaan sementara uh, di kalangan teknorat uh, Palestin bagi mentadbir Palestin ini masih lagi samar. Siapakah yang disebut sebagai teknorat? Uh, masih samar. Bahagian kelima Pasukan tentera yang akan masuk untuk mengendalikan keamanan. Kita tunggu apa yang dipanggil Gaza Summit. Uh, Gaza Summit ini akan dianjurkan di Kaherah pada hari Selasa ini. Di mana Amerika hadir, United Kingdom hadir, Itali hadir, Spain hadir. United, United, Kingdom, United Kingdom, Italy, Spain, Jerman. Lima negara. Satu negara Amerika, empat negara Eropah. Kemudian dia diimbangi oleh tiga negara Arab. Iaitu Qatar, Jordan dan juga Mesir. Kemudian dia diimbangi dengan dua negara majoriti Islam. Pakistan dan juga Indonesia. Ha, berarti nanti kita akan lihat formula dia. Apakah tentera daripada negara Islam, terutama Indonesia dan juga Pakistan yang menawarkan angkatan tentera dia lebih awal masuk untuk menjadi pasukan pengaman membantu sebab dia tak boleh letakkan uh, tentera Eropah. Tapi pintu sempadan bagi membolehkan Israel tak melaksanakan langkah-langkah sabotaj, pintu sempadan Rafah dengan pintu sempadan King Hussein akan dimandatkan kepada empat negara kesatuan Eropah. Supaya mereka boleh kira trak masuk, mereka boleh jalan inspection bahawa trak ni tak bawa senjata Mereka boleh atur trak batuan makanan, minuman dan perubatan masuk ke mana trak-trak ni akan pergi Ha, itu fasa yang kita tunggu hari selasa dia menjadi fasa lima. Iaitu fasa permulaan penyusunan semula pembangunan Gaza. Ha, jadi walaupun ada 20 perkara, dia tak boleh lamsam 20 perkara. Kerana ada bahagian-bahagian yang sangat kritikal. Terutama Hamas tak mau disaam. Hamas tak mau dibubarkan. Tapi relatif pembangunan ini bagus. Mana yang dulu didulukan. Ha, dia ada fekah sih kat situ. Yang mana dulu didulukan. Ha, jadi sekarang... Kita ambil dulu dalam perbincangan kita ni ikut mazhab syafi'i. Kata Ahmad Syafi'i yang mana sedang berlaku itu kita bincangkan. Yang kalau yang nanti kata Mata Imam Syafi'i Abaikan dulu Sebab yang sekarang berlaku pun hari-hari saya kena cerita kat tuan-tuan Yang belum berlaku tuan-tuan tanya Apakah membawa kepada Palestin mereka tu Nanti saya bincangkan pula bila usul ni dibawa oleh Columbia Kalau hari-hari saya campur aduk Tuan-tuan jadi keliru ha, Kita ambilkan dulu 4 plus 1 Empat benda yang menanti lampu hijau terlaksana Plus 1 kita tengok Gaza Summit kalau Gaza Summit ni bersetuju bahawa Indonesia dibenarkan membawa masuk 5,000 tentera dia dalam proses keamanan. Kemudian Pakistan dibenarkan bawa masuk 5,000 tentera dia Iaitu Islam eh? Senang dia uruskan Kemudian pintu sempadan disahkan Israel akan menyerahkan pintu sempadan untuk diselia Oleh negara kesatuan Eropah ni Bagi membolehkan jaminan Tiada sabotaj daripada Israel Tapi waktu yang sama Empat negara Eropah kena menjaga kenderaan yang masuk ni Tidak membawa senjata ha, Selesai bab tu Kemudian Gaza Summit nak bangunkan pula Ha, bila nak bangunkan semula ada isu mengenai kewangan siapa yang nak tanggung ha, Sebab tu Arab Saudi, UAE dan Qatar ada dalam tu Berarti mereka akan kata mereka akan menyediakan wang Bila mereka sediakan wang tuan-tuan kena ingat Persetujuan telah dicapai Pembangunan semula Gaza tidak diprivatize kan dilaksanakan oleh PBB ha, Maka nanti dalam rundingan ni Pembangunan semula Gaza Arab Saudi tak boleh bangunkan turun Gaza Qatar tak boleh bangunkan turun Gaza ha, UAE ni negara penyumbang yang menjamin 63 bilion USD Untuk membangun Gaza dalam tempoh 10 tahun Maka akan ada satu arrangement bahawa wang ini akan diserahkan kepada United Nations. United Nations yang bangunkan. Itu sama. Pembangunan semula Lubnan, pembangunan semula negara-negara ini telah dipraktikkan dengan begitu lama di mana United Nations yang membangunkannya. Ha, jadi itu masuk dalam fasa hari Selasa nanti bila ada Gaza Summit di Kaherah, ke resolusi dia dikeluarkan. Dipersetujui oleh semua 11 negara yang bersidang, maka kita akan dapat-dapat detail. Barulah masuk pembangunan masa depan Gaza yang United Nation tambah daripada 10 tahun kepada 15 tahun. Dia kata lebih teruk kemusnahan dia. Dulu dia buat analisis 10 tahun. Semalam saya tengok review dia kata 15 tahun. Jadi 15 tahun dengan 63 bilion. PBB kata 50 bilion USD je dah cukup. Tapi dana yang dipleks, yang dijamin oleh negara-negara Islam, oleh UAE, oleh Qatar, oleh Arab Saudi untuk bangunkan semula Gaza 63 bilion. Berarti dah tak ada isu untuk bangunkan Gaza. Cuma proses untuk membangunkannya tu perlulah mengikut fasa-fasa yang strategik berasaskan kepada negara-negara yang dimandatkan. Ha jadi Gaza Summit pada hari Selasa mereka 6 jam di belakang kita lah insyaallah hari Rabu ha saya boleh live dengan tuan-tuan tentang ha, keadaan ha, di Gaza Summit apa yang kita boleh baca pula selepas bahagian part yang pertama saya sebut tadi. Okay apa tu baru masuk Gaza Summit lima selesai dah. Lepas tu benda-benda yang bersifat kritikal. Ha dibincangkan kemudian. Ha bagusnya ceasefire kali ni. Dia tak menimbulkan complicated di mana semua benda nak diselesaikan serentak. Hatta mana yang boleh diringankan untuk diselesaikan dulu Mereka aturkan dulu Mana yang berat dikemudiankan nah, ha, Sebab Hamas tak mahu menandatangani perjanjian ni Selagi perkataan disam Hamas tu uh, Tidak dikeluarkan di, tu, di kan. kalau disam Hamas ni Berarti Hamas dah tak ada Tapi untuk hari ini untuk pengetahuan tuan-tuan Hamas masih lagi diberi mandat ni Pertakbiran yang ada sekarang ni masih bawah Hamas Kalau tuan-tuan tanya disam Hamas belum ha, Sebab tu tuan-tuan tengok laporan Polis telah pun keluar kembali bekerja polis di Gaza Mereka ini adalah polis yang berkhidmat di bawah kerajaan yang dibentuk Hamas Berarti Hamas masih ada si Jadi kita tunggu pelan-pelan Ini adalah perkara yang kalau tuan-tuan tak baca dan tuan-tuan tak faham dengan betul ha, Besok tuan-tuan akan keliru ha, Sebab itu rumit untuk uh, kita pahami perjanjian ni Kalau 20 perkara pun tuan-tuan tak tengok 20 perkara yang disusun ni oleh Steve Wickoff dan juga Jared Kushner ni dia ada bahagian yang kemudiannya dibawahkan dia susun 20 tapi dia tak susun 1 2 3 4 5 macam saya susun pada tuan-tuan sekarang bila nampak je saya susun pada tuan-tuan 1 2 3 4 5 nanti bahagian 6 tu akan naik Buat dia letak 20 perkara tanpa menstrukturkan penyusunannya secara berjadual 20 perkara ni mesti berlaku tapi ada bahagian dikemudiankan ha dikemudiankan Ha, sebab tu kita ada kekeliruan siapa yang akan menandatangani perjanjian ni Ha, siapa yang akan tanda tangan perjanjian ni perjanjian ni Hamas tak mahu tanda tangan sebab ada perkataan a, pembubaran Hamas tapi perjanjian dah berjalan ha, dengan Israel telah mematuhi perjanjian ni berkuat kuasa pada 10 hari bulan ha, jadi hari ni hari yang ke 48 jam nanti Malaysia pukul 6 a, Gaza pukul 12 genap 48 jam tanpa pembebasan mana-mana tebusan dalam 24 jam pertama tapi Hamas masih ada tempoh 48 jam lagi untuk melepaskan tebusan Israel sama ada secara lamsam semuanya ataupun secara berperingkat faham eh ha